Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, DPMM, berharap kerajaan dapat menambah jumlah dana yang disediakan kepada usahawan kecil di seluruh negara pada pembentangan bajet akan datang. Presidennya Rizal Faris berkata, harapan itu disuarakan memandangkan terdapat permintaan daripada kumpulan sasar dan kebanyakan usahawan kecil itu terdiri daripada golongan muda. Usahawan kecil katanya berharap DPMM akan membuka ruang dengan memberi ilmu kepada mereka untuk menceburi bidang ekonomi digital. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada majlis ekonomi DPMM di Hotel MITC, iKeroh.